Today I'm very excited because today is my birthday. Aku macam tak sangka guys, birthday aku dah nak dekat. Birthday aku lagi berapa minit je lagi. Tengok. Ha, lagi 10 minit je lagi birthday aku. Ya, macam biasa sambut seorang-seorang je lah kan. Setiap kali birthday aku sebab single lah. Ha, baru kenal. Welcome back to my channel, Kapaz. Birthday aku kali ni adalah birthday yang ke-21 tahun guys. So alhamdulillah aku dah umur 21 tahun guys. Woo! Lagi 10 minit weh. 24 25. So ni semalam aku beli kat DIY. Tekan je button ni, benda ni akan meletup. Lagi berapa second je lagi aku dah tua setahun. Tak sangka weh. Weh, cik, buka. Weh, weh, cepat. Kenapa? What's up guys, sekarang ni tengah morning ok. First thing aku nak buat pada hari birthday aku adalah potong aku punya rambut. Bagi aku memang serabut gila lah kan. Yeah, birthday kita nak rambut baru. So aku dah sampai dekat barber. Ini dia kedai barber yang kita nak potong rambut sekarang. Let's go gang. Berapa abang bayar? RM25 abang. 25? 25. Sedap lah? Ya. Yeah. Aduh, saya... Ah, hari ni birthday saya bang. Alamak. Ha. Tak boleh bang. So, abang buat dah buat apa ni? Kan? Betul tak? Tak boleh dia. Ha, tak boleh? Ya? Lah. Oh. Kalau semua orang nak birthday sama macam kau, oh, pisang abang. Aduh, takkan hari-hari ada orang birthday kot? Tak boleh adik. Tak boleh. Tak boleh? Sorry adik. Ha, tak boleh. Sorry. Ha, itu apa? Run. Weh, aku fikirkan sepatutnya birthday aku semua layan aku special. Tapi kenapa birthday aku orang tak layan aku special weh? Kenapa aku tak dapat free kat barber tadi? Sedangkan hari ni birthday aku. Birthday aku kot hari ni. Bapak ah. Apa eh? Birthday dah lah sehari je. Eh, sekali je setahun. Orang buat aku macam ni pula. Okay lah guys, vlog birthday aku sampai sini lah. Aku memang tak ada mood gila lah nak buat vlog. Sorry lah guys. Okay lah. Ciao lah. Haish, kenapa aku rasa kesunyian lah? Sedangkan hari ni birthday aku. Patutnya aku kena happy. Jap. Tengok orang lain semua happy je sama birthday. Oh, mungkin sebab diorang ada partner kot. Diorang ada boyfriend ke fan. Aku single. Oh, patutlah. Lupa pula aku single. Aku dah kena cari calon isteri ni. Ha? Yo. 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 Kenapa ni? Eh, apa nak gerakam ni? Tak, itu tak penting. Yang paling penting sekarang, you free tak? Kenapa ni? Tak, sabar. Hari ni sebenarnya, hari ni birthday I. Lepas tu, apa kena mengenai I? I ada satu permintaan. I nak you jadi girlfriend I. Hari ni. Girlfriend. Boleh? Sepenuh birthday I. Girlfriend? Ha. Ah, tak boleh lah tu. Mesti tak boleh kan? Dagak lah. Aduh, macam ni lah perempuan zaman sekarang nak good looking eh. Kalau tak 1 juta subscriber tak nak couple. Aduh. I setuju. Apa you cakap tadi? I setuju nak jadi GF you.
Did the world wake up on the wrong side of bed? Sleepy heart with a red hot pounding head. I'm surprised that we still managed to circle the sun. We should all be dead and buried with the damage we've done. 10 p.m. rolls around, it's the same old tale. A shooting here and the following political trail. I grab a beer and I sit down on the floor. Change it over to the comedy on Channel 4. I only watch it for the weather. All these guys in suits seem to make all this pain. What good's a rainbow without any rain? It's always crying and oppression of somebody else. Change the channel before you lose your sense of self. My little sister doesn't look at the papers they read. All doom and gloom, never what we've achieved. And I don't blame her, but every night at 10:25 switch it over. I said I feel invisible, hold on. It's 100 niggas in the spot. Hold on. And hope the weatherman's alive. I only watch it for the weather. Then at least there's hope for us all. Don't tell me this goes on forever. The weather ain't for everyone. I only watch it for the weather. Then at least there's hope for us all. For everyone. And sometimes it turns out to be a cloudy day. I know that come summertime there won't be a drop of rain. You see, these problems, they aren't seasonal. I've given up and I don't want. Penat gila kan hari ni. Macam-macam pun kita buat. So hari jadi you memang setiap tahun yang sambut seorang-seorang je ke? Oh, tahun-tahun lepas pun I sambut gak birthday. Tapi macam-macam biasa. Cuma tahun ni I rasa macam special sikit lah I punya birthday. Eh, kita dah kenal satu hari lah. Tapi I tak tahu lagi nama you apa. Nama you apa yang sebenarnya? Yo, don't be. Yo. Beho betul lah. Aku nak kenal lebih biru kan dia. Aku main dia tak dia kan single lah nampaknya.